Salam sejahtera dan salam Malaysia Madari Kumpulan kami amat bangga kerana berpeluang untuk berkongsi satu prototip bahan pengajaran yang dibangunkan berasaskan model reka bentuk pengajaran EDI. Fokus pembinaan prototip ini adalah mengikut bidang pengkhususan seni visual khususnya berpandukan di SKP segera Rendah. Tujuan utama pembentangan ini adalah untuk memperlihatkan bagaimana model ADA ini dapat diaplikasikan secara sistematik dalam merancang, membangun, melaksana serta menilai sesuatu bahan pengajaran. Kami juga akan menerangkan hasil pembangunan ini melalui media infografik animasi agar isi penyampaian lebih jelas, menarik dan mudah difahami oleh audiens. Terima kasih saudari Ong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan dua fasa awal dalam model AD iaitu analisis dan design. Mari kita lihat pada fasa pertama iaitu analisis. Fasa ini sangat penting kerana ia menjadi asas kepada reka bentuk dan pelaksanaan PDP. Terdapat tiga perkara utama yang dianalisis iaitu isu pembelajaran, ciri-ciri murid dan tujuan pembelajaran. Mari kita lihat secara mendalam. Yang pertama, isu pembelajaran. Murid didapati sukar memahami konsep abstrak dalam bahasa seni visual seperti garisan, warna, rupa, ruang dan jalinan. Sebagai contoh, ada murid yang boleh melukis tapi gagal membezakan antara garisan uh, tebal dan garisan beralun. Ada juga murid yang pandai mewarna tetapi kurang memahami fungsi warna panas dan warna sejuk dalam penghasilan karya. Yang kedua, ciri-ciri murid. Murid tahun 2 mempunyai tahap kebolehan yang berbeza. Mereka cenderung kepada gaya pembelajaran kinestetik dan visual. Ini bermaksud mereka lebih cepat memahami jika pembelajaran melibatkan aktiviti praktikal, interaktif dan penggunaan bahan bantu mengajar yang menarik berbanding hanya mendengar mendengar penerangan teori. Yang ketiga, tujuan pembelajaran. Tujuan pembelajaran adalah untuk meningkatkan kefahaman murid terhadap konsep bahasa seni visual serta membolehkan mereka mengaplikasikan pengetahuan tersebut dalam penghasilan karya yang lebih kreatif. Sebagai contoh, apabila murid memahami konsep jalinan mereka boleh melukis pokok dengan garisan kasar pada batang untuk menunjukkan tekstur dan atau nilai estetik dalam lukisan. Kesimpulannya, analisis ini membantu guru mengenal pasti cabaran serta keperluan murid untuk menghasilkan uh, pembelajaran yang lebih bermainan. dapatkan daripada fasa analisis akan digunakan dalam fasa seterusnya iaitu design. Design ataupun reka bentuk dalam fasa ini guru merancang strategi pembelajaran kaedah pembelajaran media yang digunakan serta objektif pembelajaran. Malah sama-sama kita lihat secara lebih mendalam. Yang pertama, objektif pembelajaran. Murid dapat mengenal pasti unsur seni garisan, dalam bidang menggambar melalui museum VR dengan betul. Murid dapat menghasilkan karya dengan menggunakan sekurang-kurangnya tiga teknik garisan selepas menonton video demonstrasi. Murid dapat membuat apresiasi terhadap karya sendiri dan rakan dengan memberi pandangan pandangan ringkas menggunakan bahasa seni visual. Bagi bagi rancangan pengajar harian, saya akan tunjukkan selepas saya selesai membentangkan komponen-komponen mereka bentuk. Yang kedua, strategi pembelajaran. Strategi pembelajaran digunakan ialah pendekatan berpusatkan murid melalui strategi inquiry penemuan. Murid akan meneroka dan menemui konsep bahasa seni visual melalui aktiviti interaktif yang disediakan oleh guru. Yang ketiga, adalah kaedah pengajaran di mana yang pertama menggunakan video demonstrasi untuk memudahkan pemahaman murid yang kedua memberi arahan ringkas dalam bahasa yang mudah sesuai dengan tahap murid tahun 2 yang ketiga melaksanakan aktiviti berkumpulan supaya murid dapat melibatkan secara aktif dan yang keempat adalah menggunakan visual yang menarik dan ceria dan ceria dalam setiap media yang dipersembahkan ataupun yang digunakan. Dan yang keempat, media yang digunakan. Antara media yang digunakan adalah, adalah YouTube, kuis interaktif, VR, template. Gabungan media ini dapat membantu murid memahami konsep abstrak yang lebih jelas di samping mengekalkan minat dan motivasi mereka. Secara keseluruhan, fasa desain memastikan objektif, strategi, kaedah dan media yang dipilih benar-benar sesuai dengan keperluan murid Mari sama-sama kita melihat rancangan pengajaran harian Yang telah disediakan oleh kumpulan kami itu sahaja daripada saya. Sekarang saya akan membentangkan D iaitu development. Dalam peringkat ini, kumpulan kami telah menggunakan tiga jenis bahan pembelajaran iaitu video demonstrasi, quiz gamifikasi dan museum garrison VR. Yang pertama, video demonstrasi. Video pendek ini sepanjang 3 hingga 5 minit. Ia bukan sahaja menjelaskan definisi jenis dan teknik garisan, malah menjelaskan juga secara visual bagaimana garisan boleh digunakan dalam sebuah karya. Selain itu, video ini memaparkan contoh lukisan dan menunjukkan cara menghasilkannya dengan pelbagai jenis garisan. Sekarang, mari kita menonton video ini. Baik, seterusnya ialah kuis gamifikasi. Kuis gamifikasi ini dibina melalui Genially. Sekarang saya akan membuka kuis gamifikasi ini. Pelbagai ini gamifikasi seperti dadu, jatuh dan kad soalan akan meningkatkan motivasi, motivasi murid. Soalan akan menguji pemahaman murid tentang jenis-jenis garisan yang dipelajari. Sekarang saya akan memberikan demonstrasi bagaimana gunakan kuis gamifikasi ini. Tiga, satu, dua, tiga. Selepas itu membuka soalan. yang ini saja. Yang ketiga ialah Museum Garisan VR. Baik, Museum VR ini ialah sebuah persekitaran digital 3D yang dibina menggunakan Virtual Maker dan Canva AI. Murid boleh berjalan dalam muzium maya ini untuk memperhatikan contoh gambar-gambar yang mencerahkan konsep garisan. Sebenarnya, setiap gambar dihasilkan oleh kembar AI dan lukisan sendiri. Baik, mari kita menerokan muzium garisan ini. Baik. Baik, setakat ini sahaja. Baiklah, kita teruskan kepada implementation ataupun pelaksanaan Pada peringkat pelaksanaan, kita akan lihat dari tiga bahagian utama iaitu cara pelaksanaan, penggunaan media dan keberkesanan aktiviti jadi yang pertama dari segi cara pelaksanaan murid akan mempelajari dan memahami bahasa seni visual garisan melalui museum VR. Dan yang kedua, secara dalam kumpulan murid akan bermain genuinely untuk mengukuhkan pemahaman mereka tentang jenis garisan yang dipelajari tadi melalui museum VR. Dan yang ketiga, murid akan mengaplikasikan pengetahuan mereka tentang jenis garisan dalam menghasilkan karya ...selepas menonton video demonstrasi oleh guru. Dan yang keempat... ...murid dikehendaki mengapresiasikan karya mereka... ...pada sesi terakhir. Dari sesi penggunaan media pula... ...yang pertama, museum VR garisan... ...digunakan oleh guru untuk menjelaskan konsep garisan. Murid akan meneroka, meneroka museum VR... ...dan memahami tentang uh, bahasa seni visual garisan. Dan yang kedua... Gamifikasi jurnali akan digunakan supaya murid akan terlibat aktif dan secara berkumpulan untuk men bersama-sama menjawab soalan dalam kuis itu. Dan yang ketiga, guru juga menggunakan LCD untuk menayangkan video YouTube bagi memberi video de demonstrasi tentang teknik garisan kepada murid-murid sebelum mereka menghasilkan karya. Dan yang terakhir dari segi keberkesanan aktiviti, murid berminat dan mudah memahami melalui Museum VR. Murid juga dapat menjawabkan sekurang-kurangnya tiga soalan dalam kuis. Murid juga boleh mengaplikasikan pelbagai jenis garisan dalam template yang disediakan oleh guru, iaitu template ini yang mempunyai beberapa sayur. Dan yang keempat, murid dapat membuat apresiasi tentang karya yang dihasilkan oleh rakan lain. Saya akan terangkan yang terakhir iaitu evaluation ataupun penilaian. Saya akan menerangkan dari tiga bahagian iaitu penilaian formatif, maklum balas guru dan uji kaji. Yang pertama, guru akan menggunakan penilaian formatif. Guru menilai dari segi ketepatan jawapan murid semasa bermain jenali. Dan yang kedua, guru akan menilai Kemahiran murid dalam mengaplikasikan teknik garisan dalam karya mereka. Contohnya guru guru boleh menilai berapa jenis garisan yang digunakan, ataupun adakah garisan ini sesuai dan sebagainya. Dan yang ketiga guru akan menilai kemahiran apresiasi murid. Guru akan menilai dari segi penggunaan bahasa seni visual murid semasa mengaplikasi semasa murid mengapresiasi karya diri ataupun karya rakan lain dan yang kedua maklum balas guru guru akan membeli, memberi maklum balas dan refleksi tentang kekuatan dan kelemahan karya murid serta mengajukan soalan terbuka kepada mereka dan yang ketiga uji kaji rakan dan guru praktikum uh, kita mengumpulkan uji kaji uh, ini terhadap BPM kita iaitu uh, game Genially dan Museum VR pada pantangan rakan mereka memberi memberi positif eh memberi pandangan positif dan memberikan cadangan untuk penambahbaikan seperti memperbanyakkan lagi bentuk dan bilangan soalan menambahkan soalan kebat mengumpulkan maklumat mereka supaya senang membuat analisis dan pada pandangan guru praktikum pula mereka mencadangkan memberi soalan pilihan dan mengurangkan uh, grafik yang mengganggu tumpuan murid. Uh, guru kritikum juga mencadangkan supaya meringkaskan lagi peraturan supaya uh, murid tahun 2 mudah muda memahami uh, dengan menggunakan video ataupun gambar. Dan yang kedua Museum DI guru praktikal, memberi makluman yang positif dan rasanya sesuai dengan objektif pembelajaran. Jadi itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian terima kasih.